Pending. Dah ada orang lain record ke? Okay, semua ready ya? Tak cukup orang lagi ni. Tapi yang dah ada ni, kita mulakan ya. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, saya share. Saya share PowerPoint kuliah. Kejap ya, wait. Nak pindahkan ke alamat. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, topik saya adalah chapter for methodology. Okay, so welcome message. If we know what it was we were doing, it would not be called research, would it? Ni Albert Einstein punya apa ni? Kata-kata Okay, research. Maknanya kita dan perkataan research tu pun research. Kita mencari, search dah mencari, but kita lagi, research kan, kita ulang lagi pencarian, Okay. So how to write writing proposal is for the chapter of methods. Okay. Munira, my PowerPoint in BM. Okay. That then I think you can translate it later. I will try explain in both language lah. Okay. Alright. Okay. So methods of study. Okay. Bahagian kaedah adalah sangat penting. It's very important because it tell you the reader how you plan and to settle to conduct your research. It is your work plan. This is your work plan. Okay, harus menggambarkan kaedah yang mantap melibatkan tata cara, metodologi. This is about all your subject, all your instrument, all your location, and what is it? The protocol of your research. Okay, so it is all about what, when, who, where, and how. Okay, so I put it the way that in writing proposal way. So 2.1. Okay, 2.1. This is example. So maybe your program, your field work, your field is different from others. So maybe you don't need any location or but this is the general way. The general way. So 2.1 is reka bentuk kajian or study design. So study design, you have to allocate in this subtopic your study design, what Dr. Hanif Farhan have taught you. Okay, is it cross-sectional? Is it retrospective? Is it case control or experimental study? Okay, so I write in these examples from others proposals. For example, okay, reka bentuk kajian adalah keratan rentas. Okay, study design is cross-sectional study. Okay, menggunakan kaedah kualitatif and kuantitatif. So the first phase, fasa pertama adalah kajian kuantitatif. Around 270 farmers, while the phase 2 is qualitative study, including 21 as pegawai and petani. Okay, so you can elaborate your reka bentuk kajian, your study design
in this subtopic. Okay, subtopic number 2 is 2.2 location. Okay, you have to write where is your location of study. Okay, for example, okay, penyelidikan dijalankan di 2 tempat iaitu Pasir Putih dan Bacok Kelantan melibatkan 14 pertubuhan peladang kawasan. Oh, okay, if you study in UKM, okay, penyelidikan dijalankan di Fakulti Sains Kesihatan Universiti Kebangsaan Malaysia bercawangan di Kuala Lumpur. So, ia melibatkan 13 program ataupun kata hanya melibatkan program sains bioperubatan. So, lokasi ke di situ. Okay, some of, if you have many location, okay, or your location is very, it's very macam, you nak explain more about your location, you can put the map. Boleh letak map kat situ, boleh letak mungkin location you dekat Selangor ada banyak. Okay, Petaling Jaya. So letak map. Okay, this is Petaling Jaya. Okay, kat Shah Alam dekat sini. Okay, buat arrow. So this is under location. Okay. Alright, 2.3, this is a sampling method. Okay, under sampling method, okay, persampelan. You can start with the 2.3.1. Okay, target population. Okay, what is your target population? Okay, I study about farmers. Okay, I target all farmers in Malaysia. So, populasi sasaran adalah seluruh petani in Malaysia. Okay, and then kita target seluruh. Okay, but then kita study. Okay, yang kita study tak adalah satu Malaysia. Okay. So, study population dalam contoh adalah petani di Pasir Putih dan Bacok Kelantan sahaja. So, kita target satu Malaysia, but kita ambil hanya di Kelantan. Okay. Ataupun, okay, you nak buat kajian, nak buat survey kan? Nak buat survey projek mini, your mini project. Okay. So, target population is student IPTA, pelajar IPTA di seluruh Malaysia. IPTA seluruh Malaysia. Okay, so you study population adalah pelajar Fakulti Sains Kesihatan di UKM. Kita study kat situ. Okay. Unit sample, okay. For farmer study, unit sample adalah petani di tempat di Pasir Putih dan Bacok Kelantan. Okay. Unit sample can be this one orang, so petani, farmers or students. Unit sample adalah pelajar di IPTA. Okay, it can be a house. Unit sample saya adalah rumah. Okay, so rumah, kita akan pergi ke rumah. Tak kira satu rumah tu dalam tu ada 5 orang, okay, kita ambil 5 orang. Tapi unit sample yang kita ambil adalah rumah. So dia bergantung, depends on your study. Alright. Then 2.3.4 is rangka persampelan. Okay, sampling frame. Have to identify what is sampling frame. So sampling frame adalah senarai nama petani yang berdaftar di PPK Pasir Putih dan LKTN Bacok. Okay. Contoh lain. Okay. Name list of students registered in kursus NNPD 3223. Okay, so dah ada dah sampling frame nya dalam ini. Ada 150 orang yang berdaftar. So orang mungkin dalam kelas ni ada juga mak ayah ke nak join kan, dan dia boleh dengar. Okay, mak ayah boleh join juga sebagai guest ke, tapi hanya yang berdaftar. Sebab kita dah ada sampling frame kita yang kita nyatakan tersebut. Okay. Okay, 2.3.5, okay, sambung kan. Tadi kita ada, we have 4 kan. Tadi 4. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, the fifth one, 2.3.5 is kaedah persampelan. Ni pun Dr. Hanif ajar minggu lepas. Okay, what is your sampling method? So, okay, kita dah beritahu, okay, this is your location. Okay, this is your unit sample, nak ambil pelajar. Di mana? Okay, pelajar di IPT. IPT tu di mana? IPT tu di UKM, FSK UKM. Okay. So, kaedah persampelan ni, you kena explain di sini,
Okay. Menggunakan persampalan kelompok pelbagai peringkat. This is contohlah multi-stage cluster. Okay. Ataupun yang boleh kata, okay, this simple random sampling. Okay. But after you tulis simple random sampling, kena explain how you select your sample by using simple random sampling. Simple random sampling dah banyak kan. Mungkin boleh guna cabutan undian, cabutan bertuah nama, ataupun boleh guna jadual Fisher, ataupun boleh guna sistem dalam secara sistem online, ada guna software so kena explain lebih. Jangan beritahu je simple random sampling dot cannot okay. So this one contohnya, okay, kaedah persampalan rawat berserata juga digunakan. Okay, so strata tu apa? You guna stratified random sampling. So what is the stratum? Okay, stratum terlibat termasuk jantina, etnik and umur. So maknanya jantina dia akan pastikan jantina lelaki pun ada, perempuan pun ada. Kalau kita tak buat stratum tu mungkin semua perempuan je. Lelaki tak masuk pula dalam kita punya frame ya. Okay. Etnik. Mungkin kita nak kalau you tak buat strata, so etnik Bumi Putra, Sabah Sarawak tak ada dalam kita punya sampling frame juga Okay. Alright, so all of that explained in this sampling method. This is sampling method, kaedah persampalan. Okay, so next 2.3.6. Okay, this is the criteria, inclusion, exclusion. Okay, this inclusion criteria, exclusion criteria. Okay, inclusion criteria adalah sampel yang kita akan ambil. The sample that you will select for your study. Okay, this examples is farmers at Tumpat, Pasir Putih and Bacok, Kelantan. Okay, so you boleh visualize, okay, farmers dekat tiga tempat ni, tiga daerah, okay, yang telah bekerja selama atau melebihi 2 tahun. Yang telah melebihi 2 tahun. Kalau farmers tu SPM, baru seminggu, 1 week baru nak pegang cangkul, okay, so tak masuk. That is not under our inclusion criteria. And age between 18 to 75. Dah turun, okay. Kerja 2 tahun, okay, maknanya kalau dia dah after PMR, dia tak sambung SPM kan, okay, lepas 16, okay, dia dah 2 tahun bekerja, dia umurnya dah 18 tahun, kita boleh ambil, okay. So 18 hingga 75 tahun. That means 75 tahun ke atas kita memang tak ada dalam sampel frame kita. So ini adalah sampel yang kita akan ambil. Okay. Then, okay, kriteria penolakan ataupun exclusion criteria adalah sampel yang kita dah pilih tadi. Okay, kita nak buang yang mana? Kalau kita pilih tadi tu ada 1000. Okay, 1000. Okay, pada 1000 tu kita kena buang. Okay, yang kita nak buang adalah, okay, contoh sakit yang teruk dan kronik, sakit jantung, okay. Alamak, ada seorang uncle ni sakit jantung dah asyik masuk ward je, okay. Kita screening, kita dapat tahu, kita buang. Okay, ada makcik ni, okay, aunty ni pun ada kanser, okay, kita check daripada screening kan, okay, kita buang. Okay. Lepas tu, okay, ujian ni saya perlukan lihat dia punya glukos dia. Okay, saya check glukos diorang dulu. Check glukos. Bila diabetes, tak boleh nak buat ujian fungsi saraf. Okay, pun saya buang. So, daripada 1000 tadi, inclusion criteria, saya buang, excludekan dia. Mungkin 200 saya dah exclude. Tinggal 800. Faham tak? Masuk inclusion exclusion. Faham. Okay. Sebab yang ini sampai ke peringkat bukan master researcher, lecturer pun kadang terconfuse.
Confusion macam mana? Okay. So yang inclusionnya umur 18 hingga 75, exclusionnya yang berumur bawah 18 tahun, atas 75 tahun. Itu tak, bukan, itu memang confirm sebab atas tu kita dah ambil tu kan. So yang di luar tu memang kita tak ambil. So itu bukan exclusions. Okay. Alright, so 2.3.7. Okay. This one you kena letakkan pengiraan size sample. Okay, nanti next week kita belajar next week kot. Pengiraan size sample. Okay, dan letakkan what formula that you use. For example, jumlah subjek kira menggunakan formula berikut. Cochrane. Okay, this is the formula. Okay, letakkan nilai tu. Nilai Z 1.96. Nilai sisihan piawai 79.61. Okey, bawah delta. Delta 12.96. Ni daripada delta ni adalah 5% daripada rata paras asid urik kajian lepas itu 259 daripada kajian Nadia. So kena jelas kat sini. Ambil formula mana dan nilai-nilai tu, nilai-nilai ni kena bagi tahu. Okey, formula mana daripada rujukan mana yang digunakan? Apa nilai yang digunakan? Asid urik. Oh, so asid urik 259. Okey. So kalau orang lain nak buat kajian lagi, nak buat ulang balik, so dia boleh ada gambaran. Okey, nilai 145 daripada rujukan ini. Okey. And then, dia dapat sampel size 145. Okay, kena letaklah dropoutnya berapa? 10%. Okay, so tambah 29 plus 145. So, total 174. 174 farmers. So, this is total. Okay. This is other ways. Okay. Selain daripada formula. Okay, katakan macam you ada projek yang banyak ni, banyak grup, lepas tu ada repeated measures ni daripada baseline, lepas 3 bulan, lepas 6 bulan, lepas 9 bulan, lepas ada 5 repeated measures. Dan ada grupnya pula, ada daripada control, ada dos 1, dos 2, dos 3, macam tikus kan, bila tikus ada grup dos yang sampai 200. Okey, banyak grup. Okey, kalau macam tu formula simple tadi memang tak boleh. Tak boleh guna simple yang formula macam Cochrane tadi kan, simple mean, simple proportion tak boleh. So nanti saya akan ajar macam mana nak gunakan G power. Okey. So bila buat G power, okey, dapat dia punya page macam ni. Okay, boleh ambil, boleh copy macam mana, snip kan, boleh snip kan, screenshot ke, masukkan dalam proposal lah. You can include this G power screenshot in your proposal. Okay, but then you have to explain, letak je orang they don't understand. Okay, you can write the sample size calculated by using the software of G power. Okay, mine is 3.1.9.7. Okay, Raja 2.1. Okay, analisis tahap keboleh upahan HRV. So saya ukur untuk HRV. Dengan aktiviti fizikal menggunakan analisis korelasi dengan nilai effect size ataupun size kesan 0.69. Okay, berdasarkan rujukan. Ada rujukan ni, rujukan Bucit et al. 2005. Nilai alpha. Okay, jot down that. Alpha berapa? Alpha 0.05. Power berapa? Okay, power adalah 0.8. Okay, power ni kalau default dalam G power, dia akan letak 0.95. Letak 0.95. So kita boleh turunkan kepada 0.8. Power kita 80% dah cukup. 80% is enough for our power of the study. Okay. Daripada jumlah tersebut, okay, 20% kadar keciciran, okay, dropout rate 20%, dia ambil kira.
Add another 3% and the sample size is all total is 14 people, 14 subject. Dari 11 jadi 14. So HRV kan dia lebih sensitif. So that's why bila you ada rujukan ni, the effect size from other studies dia akan lebih detail, lebih spesifik, akan lebih spesifik. So untuk HRV yang sangat sensitif kan, dia ukur jantung kan, kadar jantung. So memang apalah 11-14 dah cukup dah. Melainkan kalau buat questionnaire. So kalau buat you collect the awareness or KAP study, knowledge attitude practice. So the effect size it will not be high like this, maybe 0.2, 0.3. So your sample size will be higher, 100 something. Okay. Okay, we move on to 2.4. Okay, 2.4 is for chemical and apparatus, bahan kimia dan alat radas. So, for those for biomed, maybe lagi siapa ya yang menggunakan makmal, lab work. Okay, so you have to write all your chemicals. Okay, for example, ujian unsur suri menggunakan triton X100, larutan aseton dari jenama kena ada jenama dan tempat. Aceton from Merck, Jerman. Okay, 30% hydrogen peroxide from Fisher Chemical from UK. Okay. Air tanya ion, thermoscientific UK. You have to write this one, so that when other researcher want to refer your study, they can carilah. Okay, kita nak bawa sebiji betul kan? Okay, kita carilah Fisher Chemical juga. Okay, then 2.4.2 your apparatus. Bikar, 100 ml bikar, 1000 ml, ni semua lah penulis pichagari, micropipette. Okay, you can list all of your apparatus. Right. 2.5. Okay, so we move on. Tadi 2.4 is chemical and apparatus. Okay, 2.5 is about instrumentasi. Okay, instrument maknanya instrumen apa yang digunakan dalam kajian. Okay, ada kajian. Okay, untuk yang punya mini project ni kan, of course saya rasa semua orang akan guna questionnaire. Soal studentnya questionnaires. Okay, maybe your thesis project, you ada alat mesin untuk mengukur. Contohnya house screening, ada house screening, ataupun you ada mengukur mesin-mesin lebih spesifik lah, macam ICP-MS, HPLC, mungkin nak guna RT-PCR. Ini semua di bawah instrumentasi. Okay, so each of your instrument you have to explain detail, right? For example, the questionnaires. Okay, you have to write what is the type of your questionnaires. What is the domain? If you have 4 domain or 3 domain, for example this one. Okay, antara bahagian soalan yang terdapat dalam borang tersebut adalah data demografik. Okay, history, sejarah penyakit, history of disease. Tahap pengetahuan sikap dan amalan. Okay, the level of knowledge, attitude and practice about pesticide. Okay. Contoh borang soal selit tunjukkan pada bahagian lampiran. Okay, the examples of the questionnaires you have to include in your proposal. You have to include in the appendix. Okay. Ujian reliability. Yang ni penting ni. Reliability. Okay. The reliability of the amalan and practice. Okay. The reliability of practice shows menunjukkan result yang bagus, menunjukkan reliability yang tinggi dengan nilai gelombang alpha 0.8. Kalau gelombang alpha 0.8. So people who read this, the reader
they will find out, oh, okay, questionnaire-nya okay. When it is 0.8, that means it is reliable. Okay, reliable to identify knowledge, reliable to identify the practice of the subjects. So we have to put this one. Okay, this is very general. Okay, if it is that for your study, you have to write, okay, from where? What is the name of that questionnaire? Another example is HRQOL, health related quality of life. Okay, health related quality of life, dia ada rujukan dia. There is a reference. So you have to quote that reference. Right. Number 2.5.2 is, okay, this is if you are using your instruments is like machine, ada machine, ada meter kan. So akan tulislah adalah mesin tekanan darah automatik, mesin ombron, meter glukosa darah, meter jenama azimate, semi automatic biochemistry analyzer from Spain. Okay, alright, so make sure this one you detail semua. Okay, next is the procedures. Okay, 2.6 is about procedures or protocols of your research. Alright, so tadi sentuh sikit-sikit kan, sentuh sikit-sikit. Okay, now kita akan ceritakan bagaimana daripada mula kajian itu akan dijalankan. Okay, so you write, actually dia kan lebih panjang lah ni. Okay, kajian bermula dengan mendapatkan kebenaran dari Jabatan Pertanian Negeri Kelantan dan kelulusan etika UKM. Kan? Okay, after selesai, borang maklumat dan borang persetujuan diedarkan kepada petani yang terpilih. Okay, the informed consent and the consent form. Okay, consent form will be regulate to all the farmers that selected. Okay, petani yang terima sebagai subjek akan dikumpulkan di Dewan Orang Ramai bagi pengambilan sampel. Okay, so you nampak dah flow dia. Okay. Then interview will be conducted by using questionnaires bagi mengumpulkan data seperti demographic, history, anthropometry and so on. Okay. At this point you need to include the carta alih kajian, the carta alih protokol. Okay, saya ada contoh nanti saya tunjukkan. Bagaimana from the start and then the arrow. Okay, habis Okay, and then in the protocol, in this procedure, you have to perincikan setiap variables. Okay, katakan pengukuran paras tekanan darah. Okay, you have to write about how is it conduct. Okay, tekanan darah subjek diukur menggunakan mesin tekanan darah ombron secara automatik. Petani diminta meletakkan tangan lengan pada meja secara bengkok supaya sama paras dengan jantung. Cuff dipasang di bahagian arteri brachial yang lebih kurang 1 inci dari atas bengkokan. Ini contoh je lah kan. Awak punya cara mungkin lain. Ini mungkin lebih detail. Bacaan tekanan darah sistolik dan diastolik dibaca dalam unit milimeter mercury. So status tekanan darah boleh dirujuk pada jadual klasifikasi tekanan darah menurut WHO. So contohnya untuk tekanan darah ni ada jadual dia. Okay, jadual 120 normal, 140 hipertensi tahap 1. Okay. Okay, sambung Okay. Contoh untuk pengambilan sampel darah. When you take blood from your subjects. Okay. Pada hari pengambilan sampel darah wena, ahli flebotomis terlatih akan mengambil darah sebanyak 5 ml untuk ujian lanjutan pengukuran aras AST, ALT and acetylcholinesterase. Okay. So kulit subjek dibersihkan dengan swab 70% alkohol isopropanol
Dibiarkan kering sebelum tusukan untuk mengelakkan jangkitan, ternikir, dipasang, bla bla bla. Ini ceritalah. Dan tiup darah dibiarkan selama 10 minit sebelum pengemparan dan dialihkan disimpan pada suhu. Okay. So this is the way that you have to write. So nampak jelas kan kat sini apa yang akan berlaku semasa pengambilan darah. Kan? Habis ni kita baca pun macam macam ni Okay. So actually 5 mil ni kalau nak buat you nak mohon etika untuk mengambil darah sampel, kena explain 5 mililiter ni untuk apa? Okay, adakah 5 mililiter kena explain dekat bawah ni. 1 milimeter digunakan untuk mengukur aras AST. Tunjuk method pengukuran AST adalah 1 mililiter diambil daripada pendaf kepada test tube. Okay, ALT lagi 1 mililiter, yang ni satu. So explain kat situ, kena ada. Kalau tidak nanti etika UKM akan tanya, perlu ke 5 mililiter, ambil 2 mililiter cukup lah. So kena. Dia tak boleh main bantai je, saya nak ambil 10 mililiter lah, nanti bila-bila nanti nak buat kajian lain boleh pakai darah. Tak boleh, itu tak beretika. Okay. Ni pun sama, sekolesterol pun sama kan, cerita lah bla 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 bla. Okay, ada rujukan, make sure ada rujukan. Okay. Okay, kalau questionnaire, you nak buat projek ni kan, you ada questionnaire. Okay, questionnaire tersebut katakan knowledge, bagi tahu kategori berikut dikategorikan mengikut prinsip Bloom's cut-off point untuk memperoleh tahap yang rendah, sederhana, tinggi seperti dalam jadual. Okay, this is the scoring knowledge according to Bloom's taxonomy. Okay, Bloom's cut-off point. Or you can use median. You can use median or percentile. Okay, percentile. Right. So in this part, you have to write. Okay, which type of cut-off point that you use and what is the cut-off point. Okay, less than 59 is considered low. 16 to 80 is medium, moderate. 80 and above, this is high. High knowledge. Okay. Alright. Okay. This is the example of carta alir. The flow chart of your study. Okay. This is my present study, my current study. Okay. Kelulusan dari pihak tahfiz Darul Quran. Okay. Dapat kelulusan etika. Turun lagi. Okay. Pengesahan kebenaran pengarah menggunakan borang soal selidik. Okay, then dapat senarai nama pelajar. Okay, and then sebab sekarang ni menggunakan Google Form online kan nak buat. So, pembikinan borang soal selidik dan borang penilaian melalui Google Form. Okay, then dah buat borang Google Form, then sampling. Sampling berdasarkan inclusion criteria. Okay, then kita dapatkan borang persetujuan. Okay, ada projek lain, ni questionnaires, this is HRV, this is interview. Then you analyze your data, akhir and manuscript. Okay, so this is senang je lah. Okay, ada carta alir macam ni juga, ni pun boleh juga diterima. Okay, sampling, rambut kuku, diet, tekanan darah, BP, then penyertaan sampel, reagent, and then writing thesis. Boleh. Alright. Saya terus ke, ada soalan ke ni? Saya cakap je. Teruskan ya. Okay. Boleh. Alright, so 2.7 is definisi pemboleh ubah. Okay, definisi pemboleh ubah ni, sometimes the variable that variable yang you kaji or tidak, dia berbeza mengikut kajian. Ada orang, okay, ada yang kata okay, remaja
remaja bagi WHO adalah tahap dia mungkin 10 hingga 20. Okey. So dalam kan dia punya kajian definisi pemboleh ubah remaja itu adalah daripada 13 hingga 18. You ambil 13 hingga 18. So semua tu dinyatakan dalam sini. Okey, macam umur mungkin adalah pembeli ubat tidak bersandar. Ceritalah umur yang digunakan kajian ini adalah peringkat ini dan ini. Okey. Pembeli ubat bersandar. Okey, contohnya macam inilah knowledge attitude practice ke your study, your outcome you mungkin nak ukur tentang hemoglobin ke, nak ukur BMI ke So, you can explain. Contohnya, contohnya BMI dikategorikan mengikut WHO tahun bila. So BMI normal berapa ke berapa, obes tu berapa ke berapa. So dalam ni kena definisikan. Okey, sampai ke 2.8 analisa statistik. Okey, statistik ni you can start with ujian normality. Okey. Nyatakanlah ujian normality dilaksanakan menggunakan ujian Kolmogorov-Smirnov ataupun you dah guna ujian masing-masing lah, nak guna box plot ke, nak guna histogram ke, kena tulis kat sini. Seterusnya ujian deskriptif jalankan bagi objektif pertama. Okey, daripada you buat daripada ditulis perenggan macam ni, elok letak jadual, letak balik spesifik objektif pertama, mengukur tahap pengetahuan sikap dan amalan. Okay, so your analisis data adalah ujian deskriptif. Okay. Spesifik objektif membandingkan to compare knowledge attitude practice terhadap pendedahan pesticide according to jantina, according to gender, age and pendapatan. Bayang, slow sikit bayang. Okay, so the analysis of data is ujian ANOVA satu hala, ujian T tidak bersandar. So ni semua explain dalam jadual je, senang. Okay, so kena explain, okay. Ujian tidak bersandar jantina, sebab dia ada dua group. ANOVA, umur, category of age and pendapatan. So buat macam ni. Okay. Alright. So actually kena tulis lagi ni tak cukup ni. Sepatutnya kena ada ada lagi ni, kena bagi tahu you guna SPSS ke guna apa. Kan? SPSS ni version berapa? Version 16 ke? Version 25 ke? Okay. Ni kena tambah ni kena tambah SPSS guna berapa. And then tambah juga nilai P yang digunakan, P value. Significant difference tu guna berapa nilai P. So kita mungkin biasanya 0.05. Kalau biasa 0.05 adalah paras bagi ujian signifikan. 0.05. So tambah dua ni, yang ni dan ini. Okay. Alright, so 2.9, this is the jadual dummy untuk hasil kajian. Okay, this is option. Tak letak, jarang orang letak ke. Kalau letak pun okay, sebab you dapat gambarkan. Okay, tak pergi ambil sampel lagi, tapi dah ada gambaran dah. Okay, kalau dapat data macam ni lah, ini letak terus masuk dalam jadual. So macam you kata sekarang you buat projek kan, okay, ada 7 orang. Okay, ini dah buat ni. Okay, seorang you buat ni, buat dummy table, buat siap-siap. So nanti bila dah dapat orang lain yang analysekan data, okay, dia terus masukkan, dia tak adalah kerja dia lah analyse data, dia lah nak buat jadual. So jadual orang lain dah siapkan. Okay, so N dan persen. Okay, dah projek lah 2.10. This is Gantt chart. So this Gantt chart is about your plan according to timeline. Okay, timeline dalam bentuk jadual. Okay, macam ni.
This is example. July, August, September, October until February. This is for the literature review. Literature review. Okay, so biasa dia ada arrow lah. Dia ada arrow macam tu. Dan dia akan sampai sini. So last year Februari. Okay, proposal. Proposal July and August. Pembentangan proposal August. Pilot study August and September. Sampling September to November. Diet analysis diet 4. Analysis ICPMS. Data analysis, statistical analysis. Okay, writing thesis and so on. So this is Gantt chart. Okay. Ini ada style, ada milestone. Ni saya tengok dekat YouTube, dekat Google je. Ada milestone here, ada milestone, ada milestone. Milestone ni maknanya, okay, kita dah decide. Bulan ni je milestone ni mesti capai. Okay, sampling siap ni. Milestone pertama sampling semua siap. Milestone kedua semua analisa dah siap. Terima kasih ya. Milestone. Alright, then 2.9 ni pun option juga. Perbincangan limitasi. Mungkin dah rasa dah ada bias ni. Guna Google Form pun bias ni. Bukannya dia jawab, adik dia jawab. Adik yang ada 3 jawab kan. Mak dia jawab ke ataupun dia main bantai je ke. So this is limitasi kajian yang you boleh nyatakan dalam proposal. Okay. Rujukan ni penting ni, gaya UKM ni. Okay, Dr. Saada nak ajar selepas ni. Mungkin dia akan bagi tahu cara nak mencari literature review dan cara bagaimana you kena selepas tu dah cari literature review tu, rujukan tu kena tulis gaya UKM. Dah kena mula belajar dah. Sekarang you kena mula belajar dah supaya bila you buat thesis tak adalah terkial-kial nak tulis tahun macam mana, nak tulis jurnal macam mana, italic ke, bold ke, semua ni kena start daripada semester ni. Okay, so kalau sampel manusia ni nak buat questionnaire pun kena mohon kelulusan etika daripada jawatan kuasa etika UKM. Okay, kena mohon ni, cari borang ni. Borang permohonan menjalankan pendidikan fakulti perubatan UKM. Okay, so kena isi. So nama penyidik utamanya adalah dia punya penyelia lah. Bukan nama student. Nama student kat bawah tu ada nama student. So kena isi borang ni. Ada proposal, isi borang ni. Okay. Dan dalam yang penting, ada 2 borang penting semasa nak mohon etika. Yang pertama adalah borang maklumat. Okay. Borang maklumat ni, ini adalah apa yang perlu ada dalam template yang perlu ada dalam borang tersebut lah. Okay, tajuk, ada pengenalan, tujuan kajian, apa yang akan berlaku. Okay, anda akan diberikan borang secara dalam talian bla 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 bla. Okay, mungkin ada yang anda akan diambil darah sebanyak 5 mil daripada pakar, kan. So apa itu cerita dalam ni? Okay, risiko dan manfaat. Okay, so mungkin ni borang je. So tiada risiko besar yang dihadapi. You kena buat ni tau. Untuk projek ni nak ambil questionnaire kena buat ni. Ni kena buat borang maklumat. Supaya siapa yang menjawab questionnaire tu, dia tahu dah apa benda tujuannya, kan. Bukan sekadar jawab je questionnaire tu, kena tahu semua maklumat ni. Risiko apa, manfaat dia. Okay, macam ni. Ini jujurlah, okay, dengan menyertai anda tidak akan menerima apa-apa manfaat. Tak ada manfaat pun, kami tak ada duit nak bayar. Okay, ada. Minudin, mute. Okay, thank you. Okay, adakah anda perlu mengambil bahagian? Okay, ini pun kena. Seperti adalah sukarela. Okay, data dan kerahsiaan, bayaran dan pampasan. Kalau betul tak ada duit, bagi tahulah. Tidak. Anda tidak perlu membayar dan anda juga tidak akan dibayar. Okay.
So siapa yang boleh saya tanya, itu kena bagi tahulah punya nama. Alright, so ini adalah borang maklumat. Okay, so bila responden baca ni, oh dia dapat idea dah kan. Oh nak buat kajian ni. Okay, setuju tak? Kalau setuju, isi borang ni. So borang keizinan subjek ataupun consent form. Ni pun ada template dia. Template dia faculty memang ada bagi contoh template. So tukar-tukar je lah. Kalau questionnaire, kalau kepada orang Malaysia, boleh guna bahasa Malaysia semua, faham bahasa Malaysia, okay, kita guna bahasa Malaysia lah. Kalau ada subjek kita tu mungkin tak faham bahasa Malaysia, perlukan bahasa Inggeris ke, so kena ada, orang keizinan pun kena ada dua bahasa. Okay, so yang ni ada tajuk, ni make sure ada tajuk, lepas tu nama penyelidik, letaklah nama penyelia ke. Okay, saya nombor kad pengenalan, semua-semua ni secara sukarela bersetuju menjadi sebahagian daripada kajian pendidikan. Okay, dia sign kat sini. Ini saksi. Yang penting kena ada nombor kad pengenalan. Signature, nombor kad pengenalan, tarikh. Signature, nombor kad pengenalan, tarikh. Okay, alhamdulillah. So itulah sampai ke situ borangnya. A good updated map would get you to your destination faster and with lesser headache. So updated map tu kena update selalu. Okay, having a proposal is like completing 2/3 of your research work. So ni penting, bukan macam malas sekadar guideline pertama tak. Ini kalau lengkap proposal ni, nanti bila you nak buat thesis, cuma tambah result je. Kan result pun mungkin kalau dummy table pun dah buat, senang. Key in je. Nak discuss je nanti. Buat discussion je. Discussion pun boleh ambil daripada LR depan. LR tu dah tulis macam-macam lah. LR kan literature review tu dah cari macam-macam dah. Sampai 100 muka surat. So daripada 100 muka surat tu 50 nanti boleh bawa ke dalam perbincangan. So tak payah nak kelangkang buat menulis thesis. Okay, so itu sahaja daripada saya. Okay, jelas ke? Ada soalan? Ada soalan tak? Ada? Okay, tak ada settle? Semua okay? Tak ada lagi kot doktor. Alright. Okay, tak ada lagi. Saya rasa sampai sini je lah. So you ada 5 minit kan sebelum next kuliah. So boleh minum kopi dulu. Okay? Okay, itu saja. Yang baik tu daripada Allah. Yang kurang tu daripada diri saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Thank you. Salam. Salam.